دي كان كلية عند الأغاني. Tôi đi đó. Anh đi quá. Phải dọn. Kamli. Mana ya? Tahu? Mana ha? Ya makan dah. Apa 5 biji? 5 biji. Mana itu kan? Tak ada apa dia betul. Oh. Yo wei dah. Yo hang bau dah. Ni boleh campur ah. Ni boleh campur ah. Saya 3 je, 1 2 3. Ha. Kalau aje dah kita nak kena tak lagi. Banyak ada noh. 20 kan? 18. Ni bagulah 14. Biji. Biji. Oh. Plastik. Ha, ni mungkin tu. Tu. 5 ribu. Dah saya pergi nak. Saya pun selang untuk. Dua kilo lima belas.
Con bánh dê đó con nhỉ? Buat tak buka gerai ni? Tak nak buka ni? Tak buka lama lah. Bila? Ya, insyaAllah. Tang. Thank you.
Dạ vâng. Được dòng này có gửi sao nào này? Sao nào thì phòng này có gửi? Ai vừa đó. Dạ. Em phải mấy lần, tên ngọt đây làm bố kì? Em phải cố sửa bình lại. Ồ, tốt, lần mới. Lâu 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 anh nọ đâu anh nọ Thank you.
Genok macam mana kan? Berapa? Berapa? Ini 10 ringgit? Oh, banyak lah. Setengah tak boleh ambil, setengah. Setengah. Macam empat tak? Biji dah. Biji dah. Biji dah. Tak cukup duit. Bu berarti kena. Bu nak ni. Nak sikit ke nak ni? Ha? Nak sikit ke nak RM5? RM5 je. Banyak sangat tu orang ni. Makan minggu tu. Oh, bagi berapa mahal tu. Oh. Alo, nak pecah lu? Ada tak? Pecah. Ada tak? Ada main-main tadi, ada pecah tak? Beli. Tak buka. Jumpa kedai depan tu. Buat baru sini tak kamu. Dah beli buah limau. Buah
Lấy nhọn à? Assalamualaikum malam. Ya, ya. Lalu dengan duk cerah eh? Cepati lah si anak malam. Tu. Malam ni ada. Dia pun pandai buat capati. Apa siang dia? Ni anak siapa depan ni? Anak adik. Adik yang nombor. Oh. Nama apa? Nama Mi. Nama apa? Anak. Anak. Oh, Suhana. Adik pada Mi. Ya. Nah. Lepas tu dia meniaga kat masjid. Ya, jadi niaga dari PPH. PPH. Niaga apa tu? Oh. Jadi, kahatan makik. Oh, dia lagi. Semua niaga. Dia meniaga tepung saja. Oh, dah. Nanti goreng. Ada tempat, ada kursi. Mak tu main lah. Apa kat tu?